Nama saya Balkis Minta Abdul Aziz dan nombor metrik 2024-267904. Nama saya Nafrin Dapin Dici Zaini, nombor metrik 2024 Assalamualaikum dahai, nama saya Nur Sofia Amali binti Fazil, saya daripada CS23. Nama saya Nur Rashidah binti Razali dengan nombor pelajar 2024283878. Hai, saya Nur Adana Faisal Binti Alfiyan, nombor majuk saya 20247554. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nuratika Achila Binti Awmori, nombor ID 2024283752. globalisasi hari ini, teknologi maklumat dan komunikasi atau ICT telah menjadi tunjang utama kepada pembentukan masyarakat digital. Melalui ICT, maklumat dapat dihasilkan, disimpan dan disebarkan dengan pantas tanpa batasan masa dan wang. Perkembangan teknologi seperti kecerdasan buatan, IoT dan media sosial bukan sahaja memudahkan kehidupan manusia, malah turut mengubah cara kita berfikir, bekerja dan berinteraksi. Di Malaysia, perkembangan ICT dapat dilihat melalui pelaksanaan koridor raya multimedia yang menjadi pemangkin kepada transformasi digital negara. Walaupun kemajuan ini membawa pelbagai manfaat hmm. seperti peningkatan kecakapan dan akses maklumat yang luas, ia juga melahirkan cabaran serta isu etika yang perlu diberi perhatian serius. Sehubungan itu, pembentangan ini akan membincangkan empat isu semasa ICT dalam masyarakat digital iaitu cetak rompak, berita palsu, hate speech dan jenayah siber serta melihat kepentingan pendekatan etika daripada pelbagai peradaban dalam menangani isu ini. Isu pertama ialah cetak rompak iaitu penggunaan atau pengedaran bahan digital tanpa kebenaran pemilik asal. Isu ini bukan sahaja melanggar hak cipta, malah memberi kesan negatif terhadap ekonomi dan industri kreatif. Isu kedua ialah berita palsu yang semakin mudah tersebar melalui media sosial. Penyebaran maklumat tidak sahih ini menimbulkan kekeliruan, menjejaskan keharmonian masyarakat dan menggugat kepercayaan awam. Seterusnya ialah ucapan kebencian atau hate speech yang melibatkan kandungan menghina atau menyerang individu dan kumpulan tertentu. Isu ini berpotensi mencetuskan konflik serta menjejaskan perpaduan dalam masyarakat majmuk. Isu terakhir ialah jenayah siber seperti penipuan dalam talian dan kecurian data peribadi. Jenayah ini mengancam keselamatan pengguna serta kepercayaan terhadap sistem digital. Seterusnya, mari kita lihat faktor dan punca bila punya jenayah yang cepat rompak. Pertama, kemudahan teknologi dan internet. Dengan adanya uh, internet berkelajuan tinggi, akses kepada laman web browsing menjadi sangat mudah. Contohnya, hanya dengan satu klik, pengguna boleh menonton filem terbaru tanpa perlu ke pewagam. Kedua, kos dan ekonomi. Ramai pengguna memilih jalan pintas kerana langganan sah dianggap mahal sebagai contoh ada yang memuat turun muzik secara haram kerana tidak mampu membayar langganan Spotify. Ketiga, literasi media yang rendah. Ramai masyarakat kurang faham tentang hak cipta. Contohnya, pelajar sering berkongsi perisian tanpa sedar ia melanggar undang-undang. Akhir sekali, wujudnya sedikit terancam kegiatan ini dilakukan secara profesional dengan modus operandi sophisticated. Sebagai contoh, sedikit menjual set-top box tidak berlesen untuk menstream saluran premium secara percuma apakah kesan cetak rompak? Pertama kepada industri kreatif, kerugian berjuta ringgit berlaku. Contohnya, filem tempatan gagal mencapai kutipan kerana ditonton secara haram. Kedua, kepada penggiat seni, motivasi mereka akan menurun sebagai contoh penyanyi hilang semangat apabila album mereka dimuat turun tanpa bayaran. Yang ketiga, kepada ekonomi negara, Kerajaan kehilangan cukai, contohnya sektor hiburan tidak berkembang kerana keuntungan bocor pada laman piracy. Dan keempat kepada pengguna sendiri, mereka berisiko terdedah kepada malware. Sebagai contoh, komputer boleh dijangkiti virus selepas memuat turun perisian yang tidak sah. Jika kita lihat dari pelbagai perspektif dalam Islam, cetak rompak dianggap berdosa kerana menyalahi keadilan dan hak milik. Contohnya, menyalin perisian tanpa izin sama seperti mencuri hak orang lain. Dari perspektif masyarakat, setiap individu perlu bertanggungjawab. Sebagai contoh, pengguna boleh memilih langganan sah seperti Netflix berbanding laman haram. Manakala, dari perspektif barat, isu ini dianggap sebagai masalah global. Contohnya, syarikat muzik antarabangsa bekerjasama dengan kerajaan untuk menutup laman muat turun haram. Untuk strategi penambahbaikan ada beberapa langkah penting. Pertama, pendidikan hak cipta dan kempen kesedaran. Contohnya, kempen Say No to Piracy di media sosial. Kedua, penguatkuasaan undang-undang serta kerjasama pihak berkuasa sebagai contoh, MCMC menutup laman web perseteriman haram. Dan ketiga, industri perlu menawarkan langganan mampu milik serta kandungan yang berkualiti. Contohnya, Spotify dan Netflix Menyediakan pelan pelajar dengan harga yang rendah Apa itu berita palsu? Menurut Majlis Keselamatan Negara Berita palsu didefinisikan sebagai satu ancaman Yang mampu menggugat kestabilan sosial, politik dan ekonomi Termasuk hubungan kaum dan agama Berita palsu merangkumi maklumat yang tidak benar Atau tidak sahih yang disebarkan dengan pantas Tanpa proses semakan Dan sering direka untuk menutup kebenaran Selain itu, kandungan yang mengelirukan seperti maklumat tidak lengkap, dawaan keterlaluan serta mesej beremosi juga dikategorikan sebagai berita palsu. Setakat 28 Januari, sebanyak 1233 kandungan berita palsu telah diturunkan daripada pelbagai platform atas talian. Malah, laporan berita harian mencatatkan 454 kes penipuan deepfake dengan kerugian kira-kira 2.72 juta. Statistik ini jelas menunjukkan bahawa berita palsu bukan lagi sekadar isu etika tetapi telah menjadi ancaman keselamatan siber. Seterusnya, kita melihat kepada faktor penyebaran berita palsu. Penyebaran berita palsu berkait rapat dengan keperluan psikologi manusia, sikap pengguna serta pengaruh media. Kebergantungan masyarakat terhadap media sosial semakin meningkat kerana platform ini memenuhi keperluan kognitif, emosi dan sosial pengguna. Keperluan kognitif iaitu keinginan mendapatkan maklumat dengan cepat menyebabkan individu mudah mempercayai apa yang dilihat tanpa melihat semakan lanjut. Selain itu, sifat negatif seperti dengki, ketagihan internet, sikap tergesa-gesa, tidak bertanggungjawab jawab serta kurang berhati-hati mendorong pengguna menyebarkan kandungan tanpa memikirkan kesan buruknya. Kurangnya pemahaman tentang nilai ahlak, moral dan etika turut menyumbang kepada masalah ini. Pengaruh media masa pula memperkukuh penyebaran berita palsu apabila sesuatu isu diberi liputan meluas lalu dianggap penting dan sahih oleh masyarakat. Media juga berupaya membentuk cara berfikir masyarakat sekaligus meningkatkan risiko manipul manipulasi maklumat. Dari segi implikasi, penyebaran berita palsu boleh menimbulkan suasana panik dalam kalangan masyarakat. Sebagai contoh, penyebaran berita palsu berkaitan Perintah Kawalan Pergerakan di Perketakan di Melaka telah menyebabkan masyarakat berasa resah dan marah. Berita palsu juga boleh menjejaskan reputasi dan privasi individu, memberi kesan negatif terhadap kehidupan peribadi serta keselamatan sosial. Selain itu, ia menyumbang kepada gejala sosial dan kerutan akhlak dalam masyarakat. Di Malaysia, kira-kira 97.4% penduduk merupakan pengguna internet pada Januari 2024, menjadikan penularan berita palsu semakin sukar dikawal. Kemayakan berita palsu menggunakan bahasa beremosi, tidak mempunyai rujukan sah, mengulang isu lama atau bercanggah antara sumber. Kesan akhirnya termasuk gangguan emosi, pemikiran yang tersasar, kesukaran membuat keputusan serta wujudnya persepsi negatif terhadap maklumat. Akhir sekali perspektif syariah, perundangan dan masyarakat terhadap penularan berita palsu. Daripada perspektif Islam, isu ini perlu ditangani berdasarkan prinsip tabayun. Khutbah Jumaat yang disarankan oleh Jais menekankan beberapa prinsip penting. Antaranya, membetulkan nyat ketika menggunakan media sosial, memastikan kandungan yang dikongsi membawa kebaikan, memeriksa kesayahan maklumat sebelum berkongsi, tidak menyebarkan maklumat berusur fitnah dan memastikan kebenaran setiap maklumat. Konsep tabayun ini menuntut umat Islam untuk menyelidik dan mengesahkan maklumat sebelum mempercayai atau menyebarkannya. Hal ini ditegaskan dalam surah Al-Hujurat ayat 6 bagi mengelakkan salah faham, kerosakan maruah, perasaan kejahat dan perpecahan masyarakat. Daripada perspektif barat pula, khususnya dari sudut undang-undang, penyebaran berita palsu pernah dikategorikan sebagai jenayah di bawah Akta Berita Palsu 2018. Walau bagaimanapun, akta tersebut dimasukkan kerana dianggap menghalang kebebasan bersuara. Namun begitu, kerajaan masih mengawal penyebaran maklumat palsu melalui undang-undang lain seperti Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang memperuntukkan denda dan hukuman penjara terhadap individu yang menyebarkan maklumat palsu. Sebagai kesimpulan, peranan masyarakat amat penting dalam menangani isu berita palsu. Setiap individu perlu lebih cakna, bertanggungjawab dan tidak menyebarkan maklumat yang tidak diketahui kesahihannya. Semakan sumber melalui laman web berautoriti serta laporan kepada pihak berkuasa perlu diamalkan. Selain itu, keluarga, institusi pendidikan dan NGO memainkan peranan besar dalam mendidik masyarakat. Ibu bapa khususnya perlu membimbing anak-anak agar beretika dan dalam penggunaan media sosial. Sistem pendidikan pula perlu menekankan literasi digital pada generasi sekarang. Manakala pihak kerajaan dan NGO harus mempergiat kemping kesedaran seperti tidak pasti jangan voksi dan klik dengan bijak. Untuk slide pertama, kita lihat bentuk-bentuk hate speech. Pertama ialah terang-terangan. Ini termasuk ancaman penghinaan secara langsung dan juga seorang keganasan terhadap kumpulan tertentu. Biasanya jenis ini mudah dikelapasti kerana mesinnya jelas dan kasar. Kedua ialah halus atau tersirat. Hate speech jenis ini selalunya muncul dalam bentuk sindiran, stereotip atau gurauan yang sebenarnya merindahkan orang lain. Walaupun nampak biasa, kesannya tetap menyakitkan. Ketiga ialah mengikut konteks. Ada ayat yang kelihatan neutral tetapi boleh menjadi hate speech jika digunakan untuk menyebarkan kebencian atau diskriminasi bergantung kepada situasi dan niat penutur. Seterusnya, kita lihat faktor dan punca berlakunya hate speech. Dari segi teknologi, media sosial mempercepatkan penyebaran hate speech kerana perkongsian yang pantas dan capaian yang luas. Identiti tanpa nama juga membuatkan orang rasa berani berkata kasar. Selain itu, algoritma media sosial sering menaikkan kandungan sensasi atau beremosi Dari sudut psikologi dan sosial, rasa terpinggir, kurang kepercayaan terhadap institusi dan pengaruh kesebaya boleh mendorong seseorang menerima dan menyebarkan hate speech. Bila orang sekeliling menganggap perkara itu normal, jadinya ia mudah ditiru. Faktor politik dan budaya pula melibatkan ketegangan isu politik dan perbezaan pendapat yang mencetuskan penggunaan bahasa kasar atau kebencian. Akhir sekali, kurang kawalan dan pemantauan yang lemah boleh membuatkan hate speech terus berlaku tanpa tindakan. Slide ini menunjukkan kesan hate speech dari dua sudut, individu dan sosial. Dari segi individu, mangsa boleh mengalami tekanan emosi seperti rasa sedih, takut dan tertekan. Ia juga boleh menyebabkan gangguan kesihatan mental seperti stres dan kebimbangan berpanjangan. Golongan belia paling terkesan kerana mereka lebih aktif di media sosial. Serangan yang melibatkan agama, kaum atau jantina biasanya lebih menyakitkan. Dari segi sosial, mangsa cenderung menarik diri dari media sosial dan ruang awam. Orang jadi takut untuk bersuara tentang isu penting. Lama kelamaan, media sosial menjadi ruang yang menakutkan dan masyarakat muda berpecah serta bergaduh. Beberapa strategi boleh untuk menangani hate speech. Pertama, pendekatan pelbagai pihak dengan melibatkan kerajaan, NGO, pemimpin agama, media, komuniti dan belia. Kedua, pendidikan dan kesedaran iaitu memupuk toleransi, etika digital dan sikap saling menghormati perbezaan. Ketiga, penguatkuasaan undang-undang yang adil dan seimbang terhadap hate speech yang melampau. Keempat, counter speech dan dialog iaitu membalas kebencian dengan mesej positif dan perbincangan secara beradab. Kesimpulannya, pendekatan menyeluruh yang menggabungkan pencegahan, sokongan dan kawalan adalah lebih berkesan berbanding menghukum semata-mata. Antara bentuk-bentuk jenayah cyber adalah penipuan dalam talian, ransomware, buli cyber, uh, pencerobohan dan serangan rangkaian serta penyalahgunaan kecerdasan buatan seperti AI. Antara faktor dan punca berlakunya jenayah cyber adalah yang pertama kesedaran tentang keselamatan digital yang rendah Ramai pengguna digital tidak tahu cara untuk melindungi data peribadi mereka Pengguna ini tidak faham tentang asas keselamatan cyber Seperti pengesahan dua faktor keselamatan Serta kata laluan yang kukuh Ini akan mewujudkan ruang untuk penjenayah mengeksploitasi mangsa yang kurang peka Yang kedua kemajuan teknologi yang lebih cepat daripada kemampuan pengguna Kemajuan AI juga telah menjadi salah satu punca dan penjenayah ini menggunakan AI untuk menipu mangsa seperti mencipta deepfake serta pesanan pers suara yang palsu. Bukan itu sahaja. Uh, ini juga memberi kelebihan kepada penjenayah kerana mereka dapat menyerang mangsa dengan skala yang besar. Yang ketiga ialah faktor kewangan. faktor kewangan. Kebanyakan jenayah cyber di Malaysia ini didorong oleh potensi keuntungan yang besar. Penjenayah ini memilih ruang digital kerana ia lebih selamat bagi mereka suka dijejaki dan mendapat pulangan yang tinggi. Dan yang terakhir sekali adalah perkembangan media sosial dan trend digital. Ini membuka ruang kepada jenayah seperti buli cyber, penyamaran identiti serta pemansaan kanak-kanak. Uh, trend digital ini telah menjadi media mudah bagi pelaku untuk memanipulasikan dan menyerang mangsa muda. Selain itu, akses internet tanpa kawalan dan penyeliaan turut menyumbang kepada peningkatan jenayah cyber seperti grooming dan gangguan seksual. Okey, seterusnya adalah implikasi perbuatan jenayah cyber. Uh, jenayah cyber ini memberi kesan kepada ekonomi. Ini menyebabkan kerugian kewangan besar kepada individu, organisasi serta negara. Bukan itu saja, pada tahun 2024, Malaysia telah mencatatkan kerugian sebanyak 1.2% 2 bilion uh, dan memberi tekanan kepada kestabilan uh, ekonomi digital negara. Yang kedua adalah privasi dan keselamatan data. Kehilangan data peribadi akibat malware, aplikasi palsu uh, dan wifi adalah tidak selamat. Keadaan ini boleh merosakkan reputasi serta menyebabkan kecerian identiti. Yang ketiga adalah kesan sosial dan emosi. Uh, ini Perbuatan jenayah cyber ini telah memberi kesan uh, psikologi termasuk trauma, kemurungan dan kehilangan diri Terutamanya dalam uh, kalangan kanak-kanak dan remaja Akhir sekali adalah dari segi keselamatan negara Selangkah cyber terhadap sistem kerajaan dan perbankan termasuk penggunaan AI oleh penjenayah Boleh mengancam keselamatan nasional dan menjejaskan kepercayaan pelabur asing daripada di luar negara. Yang terakhir adalah pencegahan jenayah cyber di Malaysia dari perspektif etika Islam dan perundangan. Dari perspektif etika, etika digital ini menekankan penggunaan teknologi yang bertanggungjawab dan berhemah, iaitu menghormati hak privasi dan keselamatan pengguna lain uh, di internet. Uh, bukan itu sahaja, kesedaran masyarakat ini juga akan membantu mengenal pasti ancaman cyber dan melaporkan jenayah cyber tersebut kepada pihak berkuasa. Uh, masyarakat yang beretika ini dapat akan dapat mencegah penipuan dan melindungi mangsa daripada jenayah cyber. Dari segi Islam pula, dari segi perspektif Islam pula, Islam ini melarang uh, segala bentuk penipuan dan kekeliruan. Jenayah cyber seperti penipuan, pencurian identiti dan penipuan dalam talian adalah dilarang kerana ia melibatkan penipuan yang merugikan ke orang lain. Penyalahgunaan teknologi bercanggah dengan uh, makasid al-syariah iaitu yang menghendaki kebaikan dan kemakmuran. Teknologi perlu digunakan untuk kebaikan dan kesejahteraan. Kesejahteraan umat dari perspektif Islam juga menekankan pendidikan etika digital ini berasaskan nilai Islam untuk membentuk pengguna yang bertanggungjawab akhir sekali adalah perspektif uh, perundangan. Malaysia ini memandang jenayah cyber ini sebagai ancaman yang serius dari segi keselamatan. Jadi beberapa undang-undang telah diwujudkan bagi melindungi pengguna dan masyarakat. Antara undang-undang yang diwujudkan adalah yang pertama, Akta Jenayah Komputer 1997 yang kedua, Akta Komunikasi uh, dan Multimedia 1998 dan akhir sekali Peraturan Perlindungan Pengguna E-Dagang 2012. Undang-undang ini akan men, aa, memastikan kawalan perlindungan dan keharmonian masyarakat yang menggunakan aa, digital. Kumpulan kami mengetengahkan tentang empat perkara iaitu cetak rompak digital, berita palsu, hate speech dan juga jenayah cyber. Bagi cetak rompak digital, isu ini dianggap sebagai satu normalisasi sosial di mana masyarakat semakin terbiasa menyalin atau menstream kandungan tanpa izin. Faktor utama termasuklah kemudahan teknologi, kos langganan platform sah yang dianggap mahal serta tahap literasi media yang rendah. Berita palsu pula merupakan suatu ancaman yang menggugat kestabilan sosial dan keselamatan negara, terutamanya dengan bantuan teknologi AI seperti deepfake. Ianya tersebar pantas disebabkan sikap pengguna yang ingin menjadi orang pertama berkongsi tanpa melakukan proses semakan atau tabayun. Hate speech pula merupakan sebuah bentuk serangan atau penghinaan terhadap identiti tertentu seperti bangsa, agama dan etnik yang bertujuan merendahkan maruah kumpulan sasaran. Ianya sering berlaku dalam talian kerana faktor anonimiti dan algoritma media sosial yang memperkuatkan kandungan ekstrim. Dunia cyber pula merangkumi pelbagai bentuk penipuan dan pencerobohan data yang menjejaskan keselamatan pengguna di Malaysia. Antara cadangan penyelesaian yang disyorkan adalah dari pihak pendidikan, iaitu pihak sekolah perlulah menerapkan nilai moral, etika dan literasi digital untuk mendidik masyarakat tentang kepentingan harta intelek dan bahaya berita palsu, serta memupuk konsep tabayun iaitu menyelidik maklumat dalam kalangan masyarakat sebelum menyebarkan sebarang kandungan. Selain itu, peranan industri dan ekonomi adalah di mana pihak industri kreatif disarankan untuk menawarkan pakej langganan yang lebih mampu milik dan kompetitif seperti diskon pelajar untuk mengurangkan kecenderungan masyarakat untuk beralih kepada kandungan setak rompak. Selain itu, Penguatkuasaan undang-undang juga adalah penting di mana pihak kerajaan perlu memperkasakan tindakan di bawah Akta Hak Cipta 2022 dan juga Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 serta meningkatkan kerjasama antara agensi seperti MCMC, PDRM dan KPDN untuk membantara sindiket jenayah cyber dan cetak rompak. Inisiatif masyarakat dan keluarga juga diperlukan dalam menangani masalah ini di mana ibu bapa perlu memantau aktiviti digital anak-anak dan memberi kesedaran tentang bahaya ujaran kebencian serta berita, berita palsu. Masyarakat juga harus proaktif dalam melaporkan kandungan yang mencurigakan atau berunsur fitnah kepada pihak berkuasa. Ternyata penyelesaian isu ICT mem memerlukan gabungan antara kesedaran moral individu, kawalan sosial keluarga serta tindakan tegas daripada pihak kerajaan dan industri bagi memastikan kesejahteraan masyarakat digital terpelihara. lelaki rompak Sunat puasaan <laughs> yang lebih ketat Adakah dia rompak akan menjejaskan ekonomi negara kita ini? Negara ini? Uh, bagi saya, ya Sebab cerita rompak ni akan menjejaskan imej negara uh, dan uh, pelabur akan nampak kita punya negara ni tidak tegas dan akan orang akan pandang kita punya undang-undang ni kuranglah. macam tak, tak tak apa orang cakap macam pandai remeh macam tu je lah ha, diorang akan remeh kita punya undang-undang lepas tu uh, pelabur luar negara pun macam tak nak pelabur sebab kita punya sistem ni macam tak tak, tak ni kan tak Saya pun banyak kerja, saya pun Uh, melalui media sosial seperti WhatsApp. Apa yang perlu dilakukan oleh netizen jika menerima berita palsu? Netizen perlu menyemak kesalahan, perlu dahulu sebelum menyebarkannya. Takut nanti menjadi fitnah. Batas. Apakah kesan negatif menyebarkan berita palsu? <tuh> boleh menjadi pemilik salah paham. Korang rasa apa jenayah yang cyber yang paling merisaukan? Okay, kalau saya um, bagi saya yang paling merisaukan uh, dalam tak uh, jenayah cyber dalam kalian ia sebenarnya scam lah because scammer ni dia macam kalau dia nampaklah memang banyak sekarang yeah. orang kena dia tak kisah macam uh, golongan umur yang tua muda pun actually boleh kena juga ya yeah. Sebagai content creator, apa, hmm. abang, apa abang akan buat kalau abang kena kecam? Saya lah kalau sebagai content creator, kalau saya, saya ignore lah kecaman-kecaman ni Melainkan Kalau kita nak macam Kita nak cari Kadang-kadang netizen ni cakap Ada benda dia tegur, benda baik kan Kadang-kadang kita punya punya konten tu Sebenarnya betul, tapi orang still kecam Kalau saya, kalau benda konten tu konten baik Kita just ignore je Dalam kecaman tu Cuma dalam kecaman ni Semua orang akan kecam biasa tu Biasalah, kita buat baik pun orang kecam Buruk pun lagi orang kecam macam tu lah selalu Pada pendapat akak Apa kesan psikologi hate speech ataupun kesama Terhadap orang yang kena kecam ni? Okay, sebagai seorang manusia uh, Biasanya kalau orang yang kena kecam ni uh, Dia akan mengalami mental Atau emosi yang tak stabil mm -hmm. Ataupun Mereka um, dia akan uh, bila emosi dah tak stabil dia akan menyebabkan kemurungan lah. Hmm. Uh, bagi akak lah.